بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الفاتحه الى حضره النبي سيدنا محمد صلى الله عليه واله وصحبه وسلم كرام الفاتحه بسم الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذره الف مره سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري وأهل عقدته من لساني يفقه قولي استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه اما بعد الحمد لله dan syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala atas nikmat kelapangan dan juga nikmat kesihatan di mana Allah Subhanahu Wa Taala masih lagi dengan nikmat kesihatan itu dapat kita sama-sama mendengarkan dan juga mempelajari sebahagian daripada sirah-sirah baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasahbi wasallam dan kita juga sedia maklum bahawa nikmat kesihatan itu adalah nikmat yang sering kita lalaikan lalaikan kerana kita tidak menggunakannya untuk ibadat kita tidak menggunakan nikmat kesihatan itu untuk menolong orang membantu orang lain maka sayugiahnya kita sebagai orang-orang yang beriman banyak-banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan nikmat kesihatan ini supaya dengan nikmat kesihatan ini kita dapat menjalankan tanggungjawab kita sebagai hamba Allah dapat kita melakukan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala dan juga dengan nikmat kesihatan ini kita dapat sama-sama mempelajari sebahagian daripada ilmu-ilmu Allah. Semoga Allah Subhanahu wa taala memanfaatkan ilmu-ilmu yang akan kita pelajari, terus memberikan kepada kita semua kesempatan dan juga kesihatan eh sehingga kita dapat meraih ilmu yang bermanfaat, ilmu yang kita juga dapat memanfaatkannya kepada orang lain dan semoga Allah Subhanahu wa taala mematikan kita semua dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah jemaah pada jemaah yang dirahmati Allah sekalian, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang hari ini kita telah dipertemukan dengan hari Ashura. Walaupun hari ini sekarang sudah selepas maghrib, sudah lebih sudah selesai hari Ashuranya. Saya Memohon maaf kerana tidak dapat menceritakan atau mengusikan tentang perkara yang berkaitan dengan hari Ashura. Dan kita sedia maklum bahawa hari Ashura itu adalah hari hari di mana hari merupakan hari kegembiraan di mana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam apabila sampai di kota Madinah dan maka Nabi mendapati orang-orang Yahudi berpuasa pada hari itu. Maka Nabi bertanya kepada orang-orang Yahudi itu, Kenapa kamu berpuasa pada hari ini? Hari ini hari apa dalam maksud hadis? Maka orang Yahudi itu berkata, hari ini adalah hari Ashura. Hari ini adalah hari Ashura, hari yang di mana Allah Subhanahu Wa Taala menyelamatkan Nabi Musa alaihi dan juga kaum Bani Israel daripada Fir'aun, daripada tenggelam di Lautan Merah. Mereka dapat semerang dengan selamat. Akhirnya, Lautan Merah itu menenggelamkan Fir'aun dan tentera-tenteranya. Maka kata Nabi SAW, kami lebih berhak berpuasa untuk Nabi Musa AS dalam maksud hadis daripada kamu semua. Maka semenjak itu Nabi SAW memerintahkan uh, pada sahabat Ridwanullah wa'alaihim untuk berpuasa pada hari Ashura. Subhanallah. Jadi, hari Ashura ini adalah hari kegembiraan. Ashura diambil daripada perkataan Ashara, yang ini sepuluh. Kerana ia bersangkutan dengan dia jatuh pada hari 10 Muharram. 10 Muharram. Tetapi ada juga para ulama mengatakan bahawa Ashura itu bukan kerana hari kerana 10 kerana 10 hari bulan Muharram bukan tapi kerana 10 nabi Salam, 10 nabi alaihi wasallatu wasalam yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kemuliaan pada hari Ashura. Apa 10 nabi itu? Yang pertama Allah Subhanahu wa taala menerima taubatnya Nabi Adam alaihi salam. Kita sedia maklum apa yang tersilapnya Nabi Adam alaihi salam dan Allah Subhanahu wa taala menerima taubatnya Nabi Adam alaihi salam itu pada hari Ashura. Pada hari Ashura. Yang kedua, Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan Nabi Nuh dan kaumnya yang sedang berada di atas bahtera ketika mana dilanda oleh banjir yang azab bah yang azab. Subhanallah, maka Nabi Nuh dan dan kaumnya itu berserta binatang-binatang selamat mendarat di atas bukit. Eh, selamat mendarat di atas bukit yang dinamakan Bukit Judi. Subhanallah. Maka Nabi Nuh AS dalam rangka menunjukkan kesyukuran atas keselamatan yang telah Allah berikan kepada dan, dan juga kaumnya, Nabi Nuh AS berpuasa Orang-orang yang berada dengan Nabi Nuh a.s. juga berpuasa. Termasuk binatang-binatang yang bersama Nabi Nuh juga berpuasa. Kenapa mereka berpuasa? Kerana menunjukkan kesyukuran kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Eh, subhanallah. Kerana menunjukkan kesyukuran kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Itu yang kedua. Yang ketiga, hari, aa, pada hari Ashura, Allah subhanahu wa ta'ala mengangkat Nabi Idris a.s. Mengangkat Nabi Idris a.s. ke langit. Tu yang ketiga. Yang keempat, Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyelamatkan Nabi Musa AS dan kaumnya di Lautan Merah daripada dikejar oleh Firaun yang telah kita lalu tadi. Itu yang keempat. Yang kelima, Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyelamatkan Nabi Ibrahim AS dengan dikeluarkannya daripada api. Nabi Ibrahim AS keluar daripada daripada api yang dibuat Wali Namrud dan juga tenteranya kerana nak membakar Nabi Ibrahim AS secara hidup-hidup. Dan Allah SWT mengeluarkan Nabi Ibrahim AS daripada api tersebut adalah pada hari Ashura. Itu yang yang kelima. Yang keenam, Nabi Yusuf AS dikeluarkan daripada penjara pada hari Ashura. Dan pada hari Ashura juga adalah hari kelahirannya Nabi Yusuf AS. Yang keenam, yang ketujuh, Allah Subhanahu Wa Taala mengembalikan Nabi Yusuf Alaihi Salam kepada Nabi Yakub Alaihi Salam. Dan kemudian dan sekaligus mengembalikan penglihatannya Nabi Yakub Alaihi Salam. Tu yang yang ketujuh. Nah, yang ketujuh. Yang kelapan, Allah Subhanahu Wa Taala mengeluarkan Nabi Yunus Alaihi Salam daripada perut ikan. Sekaligus menerima taubatnya taubatnya kaum nabi Yunus alaihi salam. Eh, Nabi Yunus alaihi salam, Yunus bin Matta. eh di kampung Ninawa. Eh, di kampung Ninawa. Nanti kita akan dengarlah dalam salah satu daripada episod perjalanan hidup baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi ada berjumpa dengan seorang Nasrani, seorang Kristian, eh yang datang daripada Ninawa, kampungnya Nabi Yunus alaihi salam. Baik, itu yang ke-8. Yang kesembilan Allah Subhanahu Wa Taala menerima taubatnya Nabi Daud alaihi salam dan yang ke-10 Allah Subhanahu Wa Taala menyembuhkan penyakitnya Nabi Ayub alaihi salam. Jadi ini 10 kemuliaan berlaku kepada para nabi dan rasul yang berlaku pada nabi para, kepada para nabi dan rasul jatuh pada hari Ashura. Ha, jatuh pada hari Ashura. Sebab itu ada yang mengatakan sebab itu dinamakan Ashura kerana 10 kemuliaan ini. Baik. Sekarang ni, kita dah dengar tadi bagaimana Nabi SAW menyuruh para sahabat berpuasa pada hari Ashura. Kerana Nabi mengatakan kami lebih berhak berpuasa daripada kamu, kata Nabi SAW. Baik. Dan kita dengar tadi, Nabi berjumpa, Nabi mendapati orang-orang Yahudi itu berpuasa ketika Nabi baru sampai di Madinah. Untuk pengetahuan para jemaah sekalian, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengikut riwayat yang masyhur, mengikut kebanyakan pendapat ulama, Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai di Madinah pada bulan Rabiul Awwal. Masuk Madinah, sampai di Madinah di Quba pada hari Isnin bulan Rabiul Awwal. Ada yang mengatakan 12 Rabiul Awwal, ada yang mengatakan 9, ada yang mengatakan 10. Dan Nabi masuk ke dalam kota Madinah Dia punya kota tempat masjid Nabawi tu kat, kat situ adalah pada hari Jumaat Sampai hari Isnin Berangkat pada hari Jumaat Memulakan menyambung kembali Sampailah pada kota Madinah Sekarang ni masalahnya timbul Kalau kita tahu hari Ashura Hari Ashura tu jatuh pada hari apa? 10 Muharram Malam ni sekarang ni dah masuk hari ke-11 10 Muharram Nabi SAW sampai di Madinah pada bulan apa? Bulan Rabi awal awal. Jadi sekarang ni timbul persoalan. Macam mana pula Nabi boleh tanya orang Yahudi? Yahudi sedang berpuasa Ashura. Bermakna 10 Muharram. Sedangkan Nabi SAW sampai di Madinah bulan Rabi awal awal. Bingung tak? Bingung. Ini macam mana ni? Cerita betul ke tak betul ni? Jawapan dia ceritanya betul. Kenapa cerita dia betul? Macam mana cerita boleh betul? Kerana orang-orang Yahudi, mereka berpuasa Ashura mengikut kalender mereka. Bukan mengikut kalender Hijriah kita. Jadi mereka berpuasa, orang-orang Yahudi ni berpuasa mengikut kalender orang-orang Yahudi di mana kebetulan kalender orang Yahudi itu adalah hari di mana Allah Subhanahu Wa Taala menyelamatkan Nabi Musa Alaihissalam yang jatuh pada hari Ashura. Subhanallah. Baik. Kalaulah orang, kalaulah Yahudi itu puasa hari Ashura, maka obviously Nabi tahu. Eh? Obviously Nabi Nabi tahu kerana hadis diriwayatkan, hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah taala bahawa Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha berkata adalah orang-orang jahiliyah mereka ini berpuasa pada hari Ashura. Orang-orang jahiliah, mereka ini, orang-orang di Mekah, mereka ini berpuasa pada hari Ashura. Dan Nabi SAW juga mengikuti mereka berpuasa. Nabi pun puasa juga. Benda yang baik, Nabi ikut. Puasa. Tapi apabila Nabi SAW tiba di Madinah. Dan Nabi bila awal-awal mula Nabi puasa Ashura, Nabi tak suruh para sahabat untuk puasa. Tak ada. Nabi tak suruh para sahabat berpuasa. Baik. Bila Nabi SAW tiba di Madinah, maka Nabi bila dah jumpa ini Yahudi yang berkata ini adalah hari yang Allah SWT selamatkan Nabi Musa AS. Maka Nabi kata kami lebih patut berpuasa daripada kamu. Maka barulah Nabi perintahkan pada sahabat untuk berpuasa pada hari Ashura. Bermakna Nabi tahu hari Ashura itu apa? Maknanya Nabi tahu bila hari Ashura itu terjadi. Tapi bila hari itu, bila Yahudi itu puasa, Nabi tak tahu kerana is depend kerana mereka mengikuti mereka punya kalender. Yahudi punya own kalender. Ha? Yahudi punya own kalender. Nabi Yahudi, tu, Yahudi tu ikut. Maka itu yang tak diketahui oleh Nabi SAW. Jadi Nabi heran ni hari apa kamu puasa? Subhanallah. Baik. Maka setelah mana Allah Subhanahu Wa Taala mewajibkan puasa pada bulan Ramadan, maka Nabi ada ada tahu Nabi buat, ada tahu Nabi tak puasa hari Ashura. Nabi meninggalkan puasa Ashura. Bukan totally ada tahun buat ada tahun tak buat. Kenapa? Kerana Nabi takut. Eh, Kerana Nabi takut orang akan menyangka bahawa puasa hari Ashura itu adalah satu kewajipan. Kerana Nabi takut orang akan menyangka bahawa puasa pada hari Ashura itu satu kewajipan. Jadi Nabi ada meninggalkannya. Jadi kita sebagai umat Nabi SAW, kita kena jadi umat yang yang bersegera untuk melakukan kebajikan. Melakukan amal sebanyak mungkin. Kerana ini semua adalah bekal kita. Ini adalah takwa kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita melakukan amal sebanyak mungkin. Di antaranya berpuasa pada hari Ashura. Tetapi pada masa yang sama, janganlah kita condemn orang yang tidak puasa Ashura. Eh, dia ni apa ni tak puasa? Ni datang setahun sekali je. Nabi dah kata barang siapa yang puasa pada hari Ashura maka seperti dia puasa setahun. Ini pula pahala puasa setahun dia dia bye, -bye -kan macam gitu je. Apa punya orang ni mesti bukan syurga. Kita yang puasa yang tadi di mana Allah SWT ada berikan kita kekuatan, kita dapat berpuasa, maka hendaklah kita menjadi orang yang hatinya bersih. Bersihkan hati kita daripada berkata-kata, Eh, awak tak puasa? Tak. Sudah. Kalau kita rapat dengan orang itu, kita cuma nasihatkan saja. Tapi kalau kita nak nasihatkan, nasihatkan itu sebelum, bukan bila hari itu itself. Eh, subhanallah. Eh, kalau nak nasihatkan hari itu itself pun tak pengapalah. Cuma lebih patut tu pada sebelumnya. Nasihatkan bahawa hari ini adalah hari Ashura eh, dan sebagainya. Baik. Kemudian Nabi SAW uh, dalam hadis yang lain berkata, Berpuasalah kamu pada hari Ashura dan hendaklah kamu menyalahi perbuatan orang-orang Yahudi padanya. Nabi mula-mula kata, berpuasalah kamu pada hari Ashura. Bermakna ada perintah Nabi SAW. Kemudian Nabi mengatakan, Nabi bersabda, dan hendaklah kamu menyalahi orang-orang Yahudi. Maka berpuasalah satu hari sebelumnya atau selepasnya. Nabi kata, maka berpuasalah sehari sebelumnya atau sehari selepasnya. Eh? Jadi kita boleh pilih sama ada nak puasa sebelum hari Ashura yang dinamakan hari Tasu'ah eh? ataupun kita boleh puasa pada hari ke-11 Ashura, ke-11 ke Muharram. Atau kita nak puasa kedua-dua sekali, tiga-tiga nak puasa. Sembilan puasa, sepuluh puasa, sebelas pun puasa. Ini tingkatan darjat yang paling tinggi, yang paling bagus. Kerana apa? Bila kita puasa pada hari ke-11, Nabi kata sama ada 9 ataupun 11, sebelum atau selepasnya. Dan Nabi SAW bersabda apa? Kalau andai kata umur aku panjang tahun depan, aku nak puasa pada 9 Muharram. Aku akan puasa 9 Muharram dalam maksud hadis. Tapi Nabi SAW sabda tu bulan Muharram. Nabi wafat pada bulan Rabi'ul Awal. Tak jumpa uh, Muharram tahun depan. Baik, tapi itu sudah ada sabda daripada Nabi SAW. Jadi, kalau kita nak puasa sembilan boleh, sebelas boleh, dua-dua pun boleh. Pun baik. Kalau kena pusat, kalau saya dah puasa sembilan, buat apa saya nak puasa sebelas? Kita kena ingat, bulan Muharram ini adalah bulan yang kita dituntut untuk memperbanyakkan puasa. Nabi SAW bersabda dalam sebuah hadis yang diwadkan oleh alimah Muslim, rahimahumma ta'ala. Uh, puasa yang paling baik, afdalus siami ba'da ramadhan, Puasa yang paling baik setelah Ramadan adalah puasa pada bulan Allah Syahrullah Muharram Al Muharram. Puasa pada bulan Allah bulan Muharram. Jadi kalau kita kata ala ustaz kita dah puasa 9 so tak payah puasa 11. Kita mesti kena ingat yang ke-11 itu tetap pada bulan Muharram. Pada bulan Muharram. Jadi kita dituntut untuk memperbanyakkan puasa yang kedua, kenapa kita tetap dituntut untuk berpuasa pada hari ke-11 Muharram? Kerana supaya lang, sebagai langkah berjaga-jaga. Takut bulan Muharram itu sudah masuk. Satu, takut bulan Muharram itu sudah masuk lambat satu hari. Jadi kita tetap dapat puasa. Dan kalau hari ke-11 Muharram itu jatuh pada hari Ashura. Jadi kita puasa ke-11 tu sebagai play safe lah. Eh? Play safe supaya kita tak rugi. Kerana ini adalah amalan setahun sekali je. Eh, subhanallah. Baik. Jadi inilah uh, apa yang dapat saya kongsikan berkenaan dengan hari Ashura. Baik. Walaupun kita sedia maklum bahawa hari Ashura itu adalah hari kegembiraan. Nabi SAW perintahkan berpuasa dan sebagainya. Eh, kita jangan lupa satu perkara bahawa pada hari Ashura itu terjadi satu kejadian yang sangat memilukan hati umat Islam. Satu kejadian yang sangat menyedihkan umat Islam terutama sangat menyedihkan hati baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang berlaku pada hari Ashura? Pada hari Ashura itu berlaku adalah syahidnya cucunya Nabi sallallahu alaihi wasallam Husain bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Radhiyallahu anhuma. Cucu Nabi Sayyidina Hussein, anaknya Sayyidatina Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha syahid dipisahkan kepalanya daripada badannya pada hari Ashura. Yang buat itu bukan orang kafir. Yang buat itu bukan orang yang sembah berhala. Yang buat itu adalah orang yang sembah Allah. Subhanallah. Panjanglah kalau kita nak ceritakan bagaimana sahihnya Sayyidina Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhum subhanallah Sayyidina Hussein ini beliau ini membesar dengan menghisap jari Nabi sallallahu alaihi wasallam membesarnya itu dengan menghisap jarinya Nabi susu badan tak tapi dengan ibu jarinya Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan menghisap jari Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Hussein minni Sesungguhnya aku daripada Husin dan Husin daripada aku. Subhanallah dalam maksud hadis. Sayangnya Nabi SAW kepada Sayyidina Husin, tapi Nabi tahu bahawa Sayyidina Husin ini akan syahid. Setiap kali Nabi SAW cium lehernya Sayyidina Husin, Nabi akan bau haruman syurga. Subhanallah. Eh, tu kisah Sayyidina Husin bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Baik. Jadi walaupun kita dalam kegembiraan janganlah lupa janganlah kita lupa untuk membacakan al-Fatihah untuk Sayyidina Husin bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Baik. Kita sambung uh, kita sambung pelajaran sirah nabawiyah di mana pada minggu yang lalu kita sedang membicarakan tentang Apakah pengajaran yang boleh kita ambil daripada dari daripada pembinaan semula Kaabah. Di mana telah kita lalu poin yang pertama bahawa Kaabah itu adalah sebuah bangunan yang sangat penting di atas muka bumi ini yang merupakan simbol simbol mengesakan Allah Subhanahu Wa Taala, simbol mengikhlaskan ibadat kita hanya untuk Allah Subhanahu Wa Taala, lambang menunjukkan akan uh, kejahilan dan kebatilan agama-agama yang lain dan juga penyem agama penyembahan berhala. Eh subhanallah. Jadi uh, dia juga sebagai iktibar kepada seluruh alam. Itulah yang Allah subhanahu wa taala uh, berfirman dalam Al-Quran, a'udzubillahi minasyaitanirrajim wa iz ja'alnal baita masabatan lin-nasi wa amnan wattaqwa wattakhizu min maqami ibrahima musalla elti dan ingatlah ketika kami menjadikan rumah itu baitullah tempat berkumpul bagi manusia dan tempat yang aman dan jadikanlah sebahagian makam Ibrahim tempat solat subhanallah jadi apa yang apa yang dibawakan oleh pengarang sini yakni Syekh Ramadan al Albuti mengatakan kalau andai kata seorang kita sebagai agama Islam ini mempunyai satu simbol mesti ada satu lambang Eh, yang dengan lambangnya itu kita dapat mengenal antara satu sama lain Walaupun, ber, uh, walaupun berjauhan negeri berbeza bahasa, berbeza bangsa eh, Yang Arab boleh kenal yang bukan Arab Yang India boleh kenal yang bangsa Afrika Dan sebagainya Kalau anda kata kita ada satu simbol yang boleh untuk uh, membuatkan kita Uh, kenal antara satu sama lain maka tidak ada yang lebih layak kepada simbol ini daripada rumah Allah iaitu Kaabah eh tidak ada yang lebih patut yang menjadi simbol atas kesatuan umat Islam ini daripada rumah Allah yakni Kaabah eh subhanallah kerana Allah Subhanahu taala menjadikan Kaabah itu sebagai lambang lambang pentauhidan kepada Allah lambang mengesakan Allah Subhanahu wa taala dan menolakkan dan me dan menghancurkan dan menghancurkan syirik kebatilan menyembah berhala dan sebagainya termasuk agama-agama yang lain Subhanallah jadi inilah inilah semua apa yang telah kami kongsikan adalah perkara apa yang kita boleh uh, kita boleh kongsi, kita boleh renungkan bagi setiap daripada kita apabila kita melakukan tawaf. Eh, bila kita melakukan tawaf, maka hendaklah kita men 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 membayangkan, mendatangkan makna-makna yang telah kami terangkan ini supaya kita apabila uh, tawaf itu, kita benar-benar merasai penghambaan diri kita kepada Allah Subhanahu SWT. Eh, Subhanallah. Jadi, dari sinilah kita dapat dapat jelas, dapat kita ketahui betapa pentingnya bangunan Kaabah di atas muka bumi ini. Baik. Jadi itu yang yang pertama. Yang kedua adalah daripada peristiwa ini dapat kita ketahui bahawa Rasulullah Sallallahu alaihi wa alihi wasallam memiliki kedudukan yang terhormat di sisi masyarakat Quraisy dan sekalian penduduk Mekah. Nabi Sallallahu alaihi wasallam kalau kita kata nabi ni orang biasa, nabi ni biasa saja, kemudian Allah Subhanahu taala mengangkat nabi menjadi menjadi Nabi baru dan Nabi SAW menjadi luar biasa. Tak. Nabi SAW daripada umur muda baginda Nabi, Nabi ini sudah sedia maklum di sisi kaum masyarakat Quraisy. Nabi ini sudah memang dihormati dan memiliki ke ke kedudukan yang mulia di sisi masyarakat Quraisy dan sekalian penduduk Mekah. Tandanya apa apa yang orang apa yang menunjukkan bahawa kemuliaan Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah diberikan gelaran al-Amin. Nabi belum menjadi rasul lagi. Tapi orang-orang Quraisy sudah menggelarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Amin. Orang yang paling terpercaya. Tak ada orang yang lebih terpercaya daripada baginda dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak ada orang. Hai eh, subhanallah. Jadi itulah menunjukkan bagaimana Nabi SAW disanjung tinggi, dihormati, dimuliakan oleh masyarakat Quraisy. Orang-orang Quraisy tidak pernah meragui, tidak langsung meragui apa-apa ucapan yang dibawakan oleh Nabi SAW. Mereka tak pernah ragu. Apa Nabi cakap mereka akan percaya. Sebab tu Nabi SAW apabila Nabi sudah diperintahkan untuk berdakwah melakukan dakwah secara terang-terangan Nabi SAW panjat di Jabal Abi Qubais Ada kata di Bukit Safa Nabi berkata kepada orang-orang Quraisy, Wahai orang-orang Quraisy, Wahai Bani Fulan Wahai Bani Fulan bin Fulan Wahai Bani Fulan bin Fulan Nabi panggil semua puak-puak orang-orang Quraisy. Nabi kata kalau andai kata dalam belakang bukit aku Belakang bukit ni Yang sedang aku berdiri depan dia ni anda kata kalau aku datang, aku kata padamu bahawa belakang bukit ini ada tentera yang sedang datang menuju ke kota Mekah hendak menyerang kamu semua. Adakah kamu percaya ataupun tidak? Maka orang-orang Quraisy ni mereka sembulat suara. Ya, kami percaya. Kami tidak pernah mendapatimu sebagai seorang yang pembohong. Dan ini menunjukkan bagaimana kemuliaan, bagaimana harganya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di hadapan masyarakat Quraisy. Subhanallah. Mereka tidak pernah meragui ucapan baginda Nabi SAW dan mereka tidak pernah meragui ketulusan akhlak, ketulusan hati baginda Nabi SAW. Subhanallah. Jadi Nabi dan mereka tahu Nabi kalau minta tolong Nabi akan akan cuba menolong, akan cuba menyelesaikan masalah. Itu yang berlaku terhadap mereka, Nabi, mereka menjadikan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai pemutus, eh, supaya pem, pembuat keputusan. Subhanallah. Baik, itu yang kedua. Yang pertama tentang kemuliaan Kaabah, kepentingan Kaabah di atas muka bumi ini. Yang kedua tentang bagai kemuliaan Nabi SAW. Nabi itu sudah memiliki kedudukan yang terhormat di sisi masyarakat Quraisy. Yang ketiga adalah peristiwa ini menunjukkan bagaimana kecerdikan baginda Nabi SAW wa alihi wa sahbihi wasallam Nabi bukanlah orang orang biasa yang kita kata ala nabi pun bailaklah kebetulan saja tak Subhanallah Sallallahu alaihi wa alihi wasabi wasallam Nabi Sallallahu alaihi wasallam itu memang Allah jadikan sebagai manusia yang tercerdik yang paling IQ yang paling tinggi Tak ada satu makhluk pun yang menyamai bagaimana kecerdikan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi peristiwa ini menunjukkan kecerdikan baginda dalam sudut apa? Dalam sudut Nabi sallallahu alaihi wasallam menyelesaikan permusuhan di antara kaum Quraisy. Eh, menyelesaikan masalah yang terjadi di antara kaum Quraisy yang di mana masalah itu hampir saja jadi membawa kepada peperangan. Sampai kita dengar tempoh hari sampai ada yang uh, membawakan membawakan mangkuk yang berisi darah yang mereka akan bersama-sama untuk untuk melawan jika mana uh, mereka itu diserang kerana peristiwa peletakan semula Hajarul Aswad. Subhanallah. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam dapat meredakan dapat memadamkan api kemarahan orang-orang Quraisy antara satu sama lain. Dengan satu decision, dengan satu keputusan yang dibuat oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di tengah-tengah orang Quraisy yang sedang berbincang, satu keputusan itu totally melenyapkan semua kemarahan orang-orang Quraisy. Yang ke sebelumnya 2 3 hari ni berfikiran nak serang dia ni. Eh, yang berfikiran nak hentam dia ni, yang nak dah plan nak lawan dia ni. Tapi kerana kemarahan berkubar-kubar. Kan kita ni bila dah marah, kita dah tak kisah siapa yang kita marah. Yang kita marah tu anak, yang kita marah tu isteri, yang kita marah tu suami, dah tak peduli dah pasal marah. Marah tu dah kontrol kita punya, kita punya badan. Itu yang Nabi SAW SAW so, dah apa? Sahabat datangnya Rasulullah, pesankan aku kepada, aku satu pesanan. Maka Nabi kata, la taqadab. Janganlah kamu marah. Bukan maknanya jangan marah. Marah tu is normal manusia itu mesti ada marah. Nabi SAW pun ada marah juga. Tapi Nabi marah kerana Allah SWT. Marah apabila agama itu dipermainkan. Maka kata Nabi SAW, janganlah kamu marah. Jangan marah. Apa maksud jangan marah? Jangan ikutkan kemarahan tu. Dan kerana marah, pukul bantai, sebat anak sampai bilai, eh, herdik isteri, pukul isteri, yang isteri pula terajang suami, isteri pula black Uh, black belt taekwondo habis suami suami bokop kat sini pergi kerja asal asal cik mat uh, ini semalam saya wrestling dengan isteri saya lah ada UFC kat rumah ha nah, pula nabi kata la tagad jangan ikutkan kemarahan tu jangan marah jangan ikutkan kemarahan tu jadi nabi sallallahu alaihi wasallam dengan kecerdikan dan kepintaran yang diberikan kepada nabi sallallahu alaihi wasallam nabi berjaya memadamkan api kemarahan orang-orang Quraisy. Apa yang kita boleh kagumi dengan Nabi SAW adalah keistimewaan, keunikan baginda Nabi SAW. wasallam. Wa wa kita tak payah nak nak cukup uh, rasa bangga, rasa ter, terpukau, rasa kagum dengan kecerdikan orang-orang lain. Cukup dengan kecerdikan baginda Nabi SAW. wasallam wa cukup. Eh subhanallah. Jadi dar, dengan daripada kita kita kagumi kejadian baginda Nabi SAW kita kagumi dengan kejadian baginda Nabi SAW wa ali wasahbi wasallam itu yang dikatakan oleh Sayyidina Hasan bin Sabit eh radhiyallahu anhu kaannaka qad khuliqta kama tasha'u seolah-olah kamu ni dijadikan oleh Allah ya Rasulullah seperti mana yang kamu kehendaki kamu nak hidung macam gini kamu nak muka macam gini seolah-olah apa yang kamu nak Wa nah, khuliqta mubarra'an min kulli 'aybin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Kamu dijadikan bersih daripada segala macam aib. Ka annaka qad khuliqta kama tasha'u seolah kamu dijadikan sebagaimana yang kamu kehendaki. Itulah baginda Nabi sallallahu alaihi wa wasallam. Wa Jadi kita dah selesai bab. Period Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika itu baginda berumur 35 tahun. Peristiwa pembinaan semula Kaabah jadi 35 tahun Nabi sallallahu alaihi wa ali wasallam diangkat menjadi rasul ketika berumur 40 tahun bermakna ada lagi 5 tahun punya kisah ni. Ada lebih kurang sejarah dalam sejarah hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam apa yang kita nak dengar 5 tahun period ni apa yang kita nak tahu ni? Kita akan masuk pada tajuk yang baru sekarang ini tentang apa yang uh, tentang bab apa yang diberitahu oleh orang-orang Yahudi dan Nasrani serta tukang tenung dari orang Arab berkenaan kebangkitan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam atau berkenaan dengan dekat dekatnya kebangkitan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam apa yang kita nak dengarkan tajuk yang baru yang akan kita baca ni adalah tentang berkenaan apa yang diketahui oleh orang-orang Yahudi pendeta-pendeta orang-orang Yahudi padri-padri daripada orang-orang Nasrani dan tukang-tukang tenung dari orang-orang Arab apa yang mereka tahu tentang kebangkitan Nabi sallallahu alaihi Mereka ini adalah orang golongan pertama yang mengetahui akan dekatnya masa Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam diangkat menjadi rasul. Eh, mereka dah tahu ni orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani ini mereka sedih maklum, mereka dah tahu bila Nabi SAW akan diangkat menjadi Rasul. Jadi, kita lanjutkan pada pembacaan. Al-Imam Ibn Ishaq Rahimah Ta'ala berkata, adalah pendeta-pendeta Yahudi dan padri-padri Nasrani serta tukang-tukang tenung. Tukang-tukang telik dari orang-orang Arab telah berbicara, telah berbual-bual tentang kebangkitan baginda Nabi SAW apabila sudah hampir masanya orang-orang Yahudi orang-orang Nasrani ni mereka ni antara sesama mereka sudah jadikan topik kebangkitan nabi akhir zaman itu sebagai topik utama mereka orang-orang Yahudi orang-orang Nasrani ni mereka asyik berbual ni pasal sudah dekat masa Nabi SAW nak jadi Rasul. Sudah dekat Nabi nak jadi Rasul. Ini tanda sudah ada. Ni tanda sudah ada. Ini fulan sudah bilang tanda ni. Ini ini Fulanah sudah bilang tanda dia ni. Mereka ni, orang-orang Yahudi dan orang-orang Nasrani ni sudah uh, sudah berbual-bual. Sudah cakap-cakap jadikan satu topik perbualan mereka seharian. Berkenaan dengan kebangkitan Nabi SAW sebagai Nabi akhir zaman. Adapun pendeta-pendeta Yahudi dan padri-padri Nasrani, mereka mengetahuinya kerana apa yang tertulis di dalam kitab-kitab mereka dari sifat sifat baginda dan keadaan masa yang akan dibangkitkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adapun tentang adapun orang-orang Yahudi dan orang-orang Nasrani, khususnya mereka punya orang-orang alim yang kita panggil pendeta ataupun padri-padri Nasrani ini, mereka ini sudah mengetahui mereka ni mengetahui information tentang sifat baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan juga sifat masa yang akan dibangkitkan oleh Nabi SAW, akan dibangkitkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menjadi rasul itu. Mereka dapati ini semua ada dalam kitab-kitab mereka. Bermakna nabi-nabi terdahulu sudah siang-siang bilang nanti nabi akhir zaman akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala ketika berumur 40 tahun. Dalam keadaan di sini di di Kota Mekah pada bulan Ramadan malam 17 Ramadan mengikut riwayat yang masyhur dan sekian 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 sifat nabi itu ini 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 namanya adalah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ayahnya bernama Abdullah dan sekian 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 tanda-tanda sifat-sifatnya yang tertulis dalam kitab-kitab mereka baik adapun manakala tukang-tukang tenung Adapun tukang-tukang telik, mereka mendapatkan khabar ni siapa siapa yang beritahu mereka? Tukang-tukang telik ni mereka ni bukan dari kita. Eh, mereka ni dapat khabar dari mana? Mereka ni dapat khabar melalui jin-jin dan syaitan-syaitan yang mengintip khabar dari langit apa yang mereka dengar. Sehinggalah mereka diberitahu akan kedekatan masa baginda diangkat menjadi rasul. Jadi orang-orang tukang-tukang tenung ni, tukang-tukang tilik -tukang yang perempuan yang lelaki, mereka ni mendapat kabar melalui jin-jin dan syaitan-syaitan mereka. Mereka ni mendapat kabar daripada jin-jin dan syaitan-syaitan mereka. Eh, mereka ada pelihara jin, bukan zaman sekarang je ada jin. Bukan zaman sekarang je orang pelihara jin, zaman dahulu pun orang pelihara jin. Eh, subhanallah. Jadi mereka ni diberitahu oleh jin-jin mereka apa yang mereka dengar di langit daripada perbualan-perbualannya para malaikat. Malaikat akan pass the message. Pass, pass. Jadi bila pass, pass. Ni jin ni mengintip lah dengar. Oh, Nabi nak diangkat menjadi rasul tak lama lagi. Maka dia pun turun beritahu kepada dia punya tuan. Eh, syaitan dengar, dia pun dengar, dia pun beritahu kepada apa dia punya kepada tuan dia. Cuma kalau kita baca dalam kitab dalam bab jin ni, mereka ni jin-jin zaman dahulu, mereka ini apabila mendengarkan satu khabar, eh, maka mereka akan beri, beritahu satu betul 99 salah. Apa dah cakapnya? Mereka kalau dengar satu khabar, mereka akan jadikan khabar itu jadi 100. seratus, Yang satu betul, yang lagi 99 semua salah-salah. Ha, ini perangai lah. Mereka sendiri tak suka diperhambakan. Mereka sendiri tak suka jadi khadam kepada bomo-bomo, tukang-tukang telik ni semua. Eh, subhanallah. Jadi, orang-orang tukang-tukang tenung ni mereka dapat khabar melalui apa yang jin-jin mereka dengar eh jin-jin mereka dengar daripada langit eh maka mereka pun datang bertemu dan uh, turun dan memberitahu kepada tukang-tukang tenung mereka eh mereka punya tuan Asukol nanti kita akan dengar kita akan uh, lalui tentang kisah-kisah beberapa kisah pendeta Yahudi memberitahu tentang kedekatan masa kebangkitan Nabi sallallahu alaihi wasallam sama juga dengan padri-padri Yahudi, padri-padri Nasrani. Bagaimana mereka mengetahui tentang dekatnya masa kebangkitan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tentang orang-orang uh, tentang orang-orang yang menyembah uh, orang-orang tukang-tukang tenung. Bagaimana uh, bagaimana mereka mengetahui tentang cerita-cerita uh, uh, mengetahui jin-jin uh, mereka memberitahu mereka sehingga ada di antara mereka itu yang masuk Islam kerana kerana khabar yang dibawakan oleh jin mereka. Subhanallah. Jadi insya-Allah kita akan sambung tajuk ini tentang apa yang apa yang diberitahu oleh orang-orang Yahudi Nasrani dan tukang-tukang tenung mengenai tentang dekatnya masa kebangkitan Baginda Nabi Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Insya-Allah kita akan sambung pada minggu hadapan insya-Allah di Tortul Asul wal Asil dan Tasmi Kafal tu majlis. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.